นี่พูดสุดสเตนดิ้งพูดอ่านะเว้ยโอ้โหไอ้นี่อิสลิโอ้โหโบเรงอัพเปอร์กูเล่นเว้ยมึงโอ้เจ้าหน้ามาเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสกัดกูติงเอาแต่กูเล่นสกัดว้าเดี๋ยวชี้ชี้โอ้โหนี่กูอะกูเดี๋ยวโอ้ยอันนี้อันละไปโอ้โหนะไปไปยังไงไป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 ไTunjuk bakat Zek, come on. Buat lagi bakat Ipa. Buat lagi Ipa. Apa lagi Ipa ni? Hahakul nama. Agak cibai nama. Well Derek, let's see this game again. Almost no chance. Eh, Ipa apa? Indy! Antri kena fight.Gol. Sonte. Dekat. Dari segi yang dari perspektif yang tak cantik lah. Syafiq yang cantik. Tak nampak ke Fred? Jauh dia kena sini.
Boleh beli kontrol? Eh, aku sebelah pasir. Oi, oh, oi, gila. Tepat lu. Aduh. Gama, ya aku masuk, yes. Nanti aku record. Dah sis, ya. Perhaps to invigorate their aerial to push away with the ball. Down. Well, if you see this again, you need to be critical, and I'll stress I'm going to be the goalkeeper, but surely he's got to do better. Let's go. Oh yeah, FC. Yeah, FC.